Ramazilan China. So hari ini abang nak bercerita sikit tentang perbezaan di antara Nintendo Switch Standard Set dan Nintendo Switch Jailbreak Set. Kali ni abang terpaksa buat video sebabnya terlalu ramai customer-customer Amrina Gaming Shop yang tanya perbezaan di antara Standard Set dan Jailbreak Set. So abang, sebab abang tak nak ulang perkara yang sama banyak kali, so abang buat video ni untuk semua. Tapi jangan lupa subscribe dan tekanlah butang loceng di bawah ni. Okey. Yang pertama sekali, perbezaan di antara Nintendo Switch Standard Set dengan Jailbreak Set obviously adalah boleh main free game dengan game berbayar. Nintendo Switch Standard Set, semua game adalah berbayar kecuali game-game free yang diberi oleh Nintendo dalam eShop seperti Apex Legends, Fortnite dan sebagainya lah. Okay guys, buat pengetahuan semua, Nintendo Switch game harganya berbeza-beza mengikut jenis game. Ada game yang kadar yang tertinggi boleh pergi sehingga sampai 300 lebih. Seperti game ni, seperti game Pokemon Sword and Shield yang ada expansion. Game tu memang harga pergi sampai 300 lebih lah time dia punya pengeluaran. So basically harga boleh pergi daripada 100 hingga ke 300 ringgit untuk Nintendo Switch game yang baru. Kalau yang second hand biasanya kita boleh dapat daripada RM50. Biasanya dalam kadar 100 ke 50 ringgit ni game-game yang tak ada case lah, which mean game cartridge sahaja. Kalau game-game biasanya ada case, kalau yang second hand boleh pergi 100 ke 200 ringgit jugalah ikut atas game. Kalau macam game The Legend of Zelda Breath of Wild, game tu sampai sekarang, game tu tak silap saya 2017, sampai sekarang masih lagi 150-170 harga sekarang second hand. Kalau baru memang 200 lebih lagi lah. Okay, itu untuk harga game Nintendo Switch Standard Set. Tapi untuk Nintendo Switch Jailbreak Set, harganya berbeza kerana harganya adalah percuma, bro. Untuk Nintendo Switch Jailbreak Set, harga untuk game adalah percuma jika anda ingin download dan install sendiri. Sebenarnya banyak tempat-tempat untuk kita download game Nintendo Switch Jailbreak Set. Sepertinya kita ada free shop di Tinfoil. Tapi dalam hari-hari terdekat ni, memang kebanyakan free shop dekat Tinfoil under maintenance dan kebanyakan servernya sudah down. Tetapi still lagi boleh download game di website, di melalui PC ataupun laptop lah. Then untuk Nintendo Switch Standard Set, semua game boleh dimain secara online dan juga offline tanpa sebarang masalah kecuali anda beli game digital di Shopee. Anda beli game digital di Shopee, automatically kalau anda tidak bernasib baik, anda akan di-ban oleh Nintendo. Dan kes ini sudah banyak berlaku. Yang terbaik untuk Standard Set, belilah game original. Kalau anda memang jenis main game, terutamanya main game online. Sebabnya perbezaan di antara Nintendo Switch Standard Set dengan Jailbreak Set adalah Nintendo Switch Standard Set boleh main online, boleh main offline, semua macam biasa. Dan Nintendo Switch Jailbreak Set tidak boleh main online. 100% offline. Ada beberapa perkara yang anda perlu tahu untuk Nintendo Switch Jailbreak Set. Cara yang terselamat untuk main adalah main offline, which mean satu mode. Dan kita ada juga yang dual mode, iaitu boleh main mode biasa dan juga Jailbreak punya mode. Tapi yang ni abang tak recommend sangatlah sebab memang dah banyak kes-kes berlaku kena ban. So kalau kena ban Nintendo Switch anda tu, kalau suatu hari nanti anda dah tak nak main Jailbreak punya, anda nak main online, anda sudah tidak boleh main online once anda dah kena ban. So sebaik-baiknya maintain dengan satu mode. Ataupun kalau anda seorang expert di dalam hacking, it's not like hacking, it's just you are too creative to try a new thing. Okay, ada beberapa mode lain lah, seperti kita boleh pergi kepada window mode, which is kita boleh pakai Linux, ataupun kita boleh pergi kepada Android punya mode. Tu untuk mereka-mereka yang kreatif dan rajin sahajalah. Untuk mereka-mereka yang baru mula nak menceburi dalam bidang bergaming-gaming ni, better kalau nak main story mode, saya
recommend untuk pergi kepada Jailbreak set lah kalau nak main story mode. Tapi anda perlu mengeluarkan sedikit duit lebih untuk mula-mula lah. Then lepas tu anda dah boleh relax, main game, habis main, delete, download lain. So you save a lot of your money after that. So if you nak main game online ataupun you nak support Nintendo Switch punya game yang punya developer, so you can go for standard set lah, no problem if you got money. But if you nak main online, better go for Nintendo Switch standard set lah. Contoh macam sekarang kita ada game Pokemon Unite yang game ala-ala macam apa Mobile Legend tu, tu perlu main online for sure lah sebab dia memang main online. Then you kalau nak main game Apex Legend, Fortnite, so don't go for Jailbreak set. Straight go to the standard set. Tapi kalau kalau anda nak main game-game free macam tadi tu, nak main game free tu, semua game free di Pokemon Unite, Apex Legend, Fortnite ni semua game-game free dekat Nintendo. Tapi dia untuk standard set sajalah sebab dia main sebab dia adalah game-game online. So kalau you nak selamat, you just kalau nak main story mode, go for Jailbreak set, and you want to play online, just buy another one for standard set if you got money. So sebenarnya atas bajet sendirilah, atas bajet sendiri. Itulah apa yang abang boleh kongsi sikit mengenai perbezaan di antara dua ni. So abang recommend tak recommend tu semua atas customer. Kalau customer memang nak main game offline, layan story mode, better pergi kepada Jailbreak set. Kalau nak main online, nak main online, boleh pergi kepada standard set lah. Nak main online, pergi kepada standard set. Okay guys, abang rasa tu sahaja video untuk kali ni. So, jangan lupa tekan butang subscribe dan button loceng di sebelahnya untuk video-video di masa akan datang. Dan sebarang pertanyaan boleh komen di ruang komen. Dan sebarang, contoh kalau nak abang cover sebarang video tutorial ataupun nak abang cover sebarang pembincangan mengenai apa-apa sahaja mengenai gaming, mana-mana konsol sahaja pun tak ada masalah. Boleh komen di ruang komen lah. Okay guys, itu sahaja untuk kali ini. Solat didahulukan, gaming diutamakan.